Eso lo tiene. Ey, la que está cagado de los bots. Ya voy ya. Menurut ke darah hutan di kawasan darah okey. Menurut saya pro. Oi. Pro tau. Tolonglah dia kena bawa baju. Ha? Bawa sini. Kau beli. Nampaknya Mak B cuba ikut dia ikut lorong ke apa kan? Dia kena ke lorong kan? Dia kena sekali jalan dia ke, tadi kena momentum kena terus naik ni tak boleh berhenti lagi. Mana di bawah ni dia terus sok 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 terus sok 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 baik, alamak. Bulan-bulan. Baik deh. Baik, baik. Hahaha.